Bang, ni ada apa bang? Ha? Ada apa ni? Oh, ni ada AGM ah. AGM SSC. Naga Iswara Club Malaysia. Ha, yang ke berapa ni bang? Yang ke apa? Tiga. Ketiga. Tiga rasanya. Ha, tahun 2012 lah. 2012. Okey. Oh, awesome, ha. Live eh? Ha, live. Bang, abang daripada mana bang? Daripada mana? Bang. Selayang. Selayang. Baik. Tengah pakai lampu ni mata. Kalau lampu tak cantik mengarah. Bang, ni ada apa bang? Ha? Ada apa ni bang? Ramai-ramai ni. Saya pula tahu abang. Betul, jawapan paling bodoh. Jawapan paling bodoh. Tak tahu lah. Bang Boy. Tak sempat angkat tadi bang. Baik. Hantar kereta nak parking ni. Bang, ni daripada mana bang? Saya daripada wakil daripada Propet, my perdana, lagi? Perdana visit club. Banyak bang eh? Ah, banyak. Abang datang ni buat apa bang? Saya datang buat mengacau. Tengah. Bang, ni ada apa bang sini? Ah, tak ada apa-apa. Ada apa ni bang? Ah, ada dandut. Dandut. Caram. Aku tanya dandut ni tak tahu ada apa ni. Lama video ni, lama. Lama eh? Lama. Ni official ni. Sarat kat rumah tadi. Tak ada. Birthday dia ni. Berbaju terengi kaya ni. Cakaplah satu-satu. Cakap. Tak bersih. Tak bersih. Bersih. Wei. Bersih pun. Cakap satu-satu. Tak ada kata. Abang kau. Di mana tiga? Okay, ada budak nak datang ni. Aku nak jumpa Farid lagi. Farid on the way. Hidup! Hidup! Ya.